Tak tahu. Dia naik tangga ke tak? Tu naik tangga. Diam je. Okey apa? Ini pekat telinga. Ini mesti pekat telinga ni. Okey tak? Takut tak? Macam takut lah. Takut. Scary, man. Sekejap, Icu lupa dengan orang sekejap. Ha? Oh, tinggi lagi. Asyik. Kuat angin ni. Dia turun ni mesti lagi. Itu yang semalam kan kita dah. Semalam kami datang tapi tak sempat naik. Tak boleh naik sebab dah petang. Dia petang ni tak boleh naik. Hujan, angin kuat. Dia tak pergi. Apa-apa. Ni lagu 7. Yang kita tak ngomong. Ni pergi camping nanti susah. Camping. Tak nak. Wah, sejuk. Ni mulanya pekak. Pekak ke? Tepuk laju. Kena gunung ni. Wah, sejuk hati. Berat tu punya lama. Ni bawa skypark. Skypark apa skypark ni? Skypark kita cuba. Kita cuba kerja. Banyaknya pun. Tak boleh? Tak ada ni kat kamera ni video. Oh ni. Na'uzubillah. Ini turun best ni. Curam betul. Betul ni. Nak turun? Naik atas. Atas lagi? Kita naik atas lagi. Okey. Jangan susah. Mesti kena licin. Betul orang. Atas jalan kaki. Jangan nangis. Ni, nak turun ya? Tak mahu.